Cuba kita lihat tuan-tuan, berkerumun saya di sini ni semua nak dapatkan Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Abdullah daripada Malaysia. Saya berada di Masjid Khalifah untuk program Wakaf Al-Quran. Di tangan saya ni ada lagi Wakaf Al-Quran yang saya insya-Allah akan berikan kepada yang saya nak pilih. Tengok siapa yang kita nak pilih. Mereka berebut ya nak, subhanallah. Mereka berebut. Saya berebut sebab nak kerana tak cukup Al-Quran. Ayuh. Jadi saya mengambil peluang. Okey, mereka ini sangat-sangat bersyukur. Jadi inilah peluang anda untuk nak mewakafkan Al-Quran. Tuan-tuan boleh sadarkan kepada kami dan kami juga akan sadarkan kepada mereka ni untuk dapatkan apa ni, dapatkan Al-Quran dan juga mereka menghafal Al-Quran daripada apa yang tuan-tuan sumbangkan. Wallahualam. Waalaikumsalam. Puan ni berkata kat saya, dia kata mudah-mudahan bagi orang yang mewakafkan Al-Quran akan mendapatkan pahala dan keberkatan yang sangat-sangat besar, sangat-sangat banyak rezekinya. Dan dia ucapkan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang dan teruskan bersumbang, menyumbang, dan sumbangan anda kami salurkan kepada mereka. Azhaqe Ustazlah Khadam Kurban Khadam Wakaf Al-Quran. Assalamualaikum. Okey, ini tuan-tuan, ini adalah surah Al-Qalam. Dan surah Al-Qalam juzuk 29. Dia ditulis menggunakan tangan. Alhamdulillah. Hadiah. Ha?